Shit, aku rasanya lah dia. Tak apa, kita fun-fun je. Nak cik lucu sah ni. Macam mana ni attack ni, guys? Aduh, kalah lah. Tipu lah game ni, susah lah. Salah dong. Aduh, lain 1% je. Bagilah sikit. Sedekut lah. Tak. Dia attack saya punya potang pula, guys. Aduh, loot bagilah. Sedap-sedap sikit. I need gold. Wah, ini banyak, guys. Ini banyak, guys. Kamu kena contoh ini dia, guys. Sweeper mana? Sweeper tak ada. Bodoh betul dia ni. Bodoh 2.0. Kenapalah bodoh sangat saya ni? Ya Rabbi, ya salam. Boleh tak kena? Kena spell ku. Astaghfirullahaladzim. Ingat naga saya ke depan. Aduh. Betul lagi ni memang rosak betul lah. Sakit otak ni gini. Aduh. Tu hitam jadi. Okey. Nampak percubaan naga saya. Naga saya mengganas nampak jadi situ. Okey, collect duit. Barbaking, collect. Ambil duit sekali-kali. Ambil, jangan tak ambil. Ini bodoh lah. Tak boleh lah. Aduh, defend pengacau. Ay, ada lagi bank. Tipunya game. Tipulah game ni. Rosak lah. Astaga. Lagi boleh lah tu. Oh, ambil je lagi. Oh, lagi boleh. Ah ni, okey guys, nanti pukul sampai okey, nanti kita main PUBG ya. Kita main PUBG lepas ni. Angela, okey lah. Banyak lah ni, guys. Daripada budak ada 5, boleh lah.